khususnya di kawasan Pekan Kuala Besut dipenuhi bendera calon-calon parti dari Barisan Nasional dan PAS. Bagi calon Barisan Nasional Tengku Zaihan Cikgu, peluang digunakan sebaiknya untuk turun padang melawat pengundi di kawasan Kuala Besut dan Pulau Perhentian. Anak muda berkelahiran Kuala Besut berusia 37 tahun itu tidak kekok beramah mesra dengan penduduk kampung, malah akan menggunakan strategi turun padang sepanjang kempen pilihan raya kecil berkenaan. Pendekatan yang kita ambil adalah macam inilah, kita akan turun padang. Dan di samping itu kita mengenang kembali jasa Allahyarham Dr. Abdul Rahman Mukhtar yang mana merupakan anak jati pulau ini. Kita mengenang kembali jasa-jasa beliau yang amat banyak sepanjang khidmat bakti beliau pada masyarakat sewaktu tempoh menjadi YB. InsyaAllah saya akan teruskan lagi dengan penuh komitmen. Kalau boleh bertingkatkan lagi komitmen yang telah yang beliau tinggalkan sebelum ini, amanah yang telah beliau tinggalkan sebelum ini, kita akan teruskan lagi untuk kesejahteraan masyarakat yang mana merupakan keluarga kita semua. Beliau ditemui selepas menyampaikan sumbangan bakti remaja di Kampung Nelayan Pulau Perhentian yang mempunyai sejumlah 734 pengundi. Terdahulu, calon muka baru itu juga melawat dan memberi sumbangan kepada pelajar di Dewan Kampung Baru Kuala Besut. Tengku Zaihan bakal berdepan calon daripada PAS Azlan Jusoh, 48 tahun, yang merupakan seorang ahli perniagaan yang yakin merampas kembali kerusi DUN Kuala Besut. Perubahan ini memang diperlukan oleh rakyat. Sekali tertunggu-tunggu. Rakyat tertunggu-tunggu untuk lihat perubahan. Tidak akan berlaku sebarang kekacauan. Dan insyaAllah tidak akan berlaku apa-apa kekacauan. Kalau BN menang, biasa saja kan. Pilihan raya kecil Kuala Besut diadakan selepas wakil rakyatnya Dr. A. Rahman Mukhtar meninggal dunia pada 26 Jun lepas. Suruhanjaya Pilihan Raya menetapkan 24 Julai ini sebagai tarikh mengundi untuk PRK Kuala Besut yang mempunyai 17,683 pengundi dan 12 Julai sebagai tarikh penamaan calon.